Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Selamat berpuasa di bulan Ramadan Al-Mubarak. Sempena tempoh PKPB, Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarak ini amba nak pesan kepada seluruh awak-awak ganung kita. Sohbin tubik rumah lah. Duduk rumah eh. Banyak kerja kita boleh buat kalau kita tak ada urusan duduk rumah. Ya, kita boleh baca Quran. Boleh baca Quran. Kalau habis daripada cokok ustaz, kita boleh baca kitab tafsir. Tafsir Ibn Kathir. Tak habis lagi kan? Baca je. Tuan-tuan, duduk rumah. Jangan pergi mana-mana. Habis kita tafsir dah. Kita baca sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa habis sirah Nabi ni, tuan-tuan? Habis dah sirah Nabi, kita bacalah buku-buku berkaitan dengan agama kita. Contohnya buku ni, kita baca macam mana nak jadi manusia yang tulen dan sejati. Dah habis dah buku-buku kita baca, ustaz. Ambil buat tasbih, kita berzikir lah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Duk, rumah molek-molek eh. Jangan gaduh dengan bini pula. Jadi bagi awak-awak kita yang ada urusan di luar rumah, ada kerja, maka jagalah jarak sosial. 1 meter jarak sosial kita dengan orang ramai. Kalau pergi tempat orang ramai bersesak, jangan lupa pakai nutup hidung. Pakai nutup hidung. Molek-molek tuan-tuan. Lepas tu, habis kerja, habis urusan, klik rumah terus eh. Tak usah pergi newa mengata-rawa lah. Ya? Dan bila sampai rumah tu, cepat-cepat kita cuci tangan kita. Kita basuh badan kita, cuci tangan kita. Mudah kita mandilah. Lagi molek. Mandi terus. Kemudian tuan-tuan, lagi bagus kalau kita tukar baju lain. Pakai baju hak kita belum pakai lagi, hak bersih. Kita basuhlah baju hak tadi. Barulah boleh kita pegang anak-anak kita. Tuan-tuan, memperhormati Allah, awak gandung kita. Ingat, kita jaga kita. Inilah cara paling berkesan untuk kita mampu terus kuman COVID-19 di negeri Terengganu kita yang tercinta ini. Selamat beramal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.